Satu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang berehat-rehat di suatu kebun. Maka datanglah seorang Arab Badawi. Arab Badawi ni Arab ululah. Nah, Arab ulu. Maka dia tanya, "Ya Muhammad." "Ya saya lah Muhammad." "Mu ngaku jadi nabi?" "Saya lah." "Dah kalau mu betul nabi, aku nak suruh mu buat satu benda. Boleh tak? Kalau mu tunjuk, aku percaya mu nabi sungguh. Aku nak masuk Islam." Nabi kata, "Dah mu nak suruh benda." Kata Badawi, "Mu nampak dah ujung kapung. Pokok khema hak mati dah tu. Kering-kering. Mati dah. Daun-daun kering-kering habis dah. Nak?" "Nampak lah. Dah gua ni cerita." Kata Badawi ni, "Mu suruh dia hidup semula. Nak? Boleh tak? Suruh hidup semula." Memang belek-belek ni. Jenis Badawi, jenis darat ni memang belek. Nampak? Ada pula inak suruh. Nak? Belek mainan. Nabi kata gini, "Aku ni Rasulullah. Mu ni agak ulu je. Mu lah suruh." Ada pula Badawi nak suruh orang besar. Nak? Dah orang tak ambuh dah. Ikut saja dah lah. Cari menyakit sama. Nak? Dah rumah kita hura-hara dah. Cara rumah orang pula. Nak? Cara kita jaga rumah kita sudahlah. Gayak repang kali dah. Nak nyembang luang kau. Duk sibuk paper orang. Motor kita betul dah motor besar. Tapi luang nak cecah air dah tu. Faham? Duk sibuk duk kabur paper orang sauh dak akak. Neh. Basa punya agak dusung. Jadi Nabi ajar dia. "Dah mu nak suruh aku. Aku Rasulullah. Mu nak suruh. Gini, mu pergi kat pokok khema tu. Mu kata, hei, pokok khema, hei. Muhammad suruh mu hidup. Nak? Dia sapa salam ke mu?" Nabi pesan gitu. Badawi ni pun tak ada agak. Gi juga. Nak? Gi dia pun kata, "Eh, pokok khema." Benda bodoh. Tak ada agak. Nak selamat punya pasal. Muhammad Rasulullah tu kirim salam kemu. Nah, bila dengar kata Muhammad Rasulullah kirim salam, maka bergerak-gerak akar di dalam tanah. Tu Tuhan punya kuasa. Pokok mati. Mati terus lah. Bergerak bokeh belah kanan, maka menganjar Badawi. Kejut beruk lah dia. Tengok Allah. Melek Bokeh belah kiri pula. Sapalah kedua-dua akor kiri kanan naik di atas tanah. Tu cerita hebat. Kemudian bergerak berjalan ke arah Nabi. Jauh jalanan. Sapa depan Nabi, beri salam, "Assalamualaikum ya Rasulullah." Badawi dah tak kira lah. Bocak kesi-kesi dah padang lah. Bangsa malah. Keju agak Badawi. Tengok. Kemudian sujud pokok kurma ini kepada Nabi. Sujud. Rekod sujud. Pelik. Tak pelik. Pelik ni manusia buat. Baru pelik. Tak munasabah. Ni kuasa Allah. "Inna Allaha ala kulli syai'in qadir." Sesungguhnya Allah atas tiap-tiap suatu qadir. Tunduk pokok kurma mudah bagi Allah. Tuhan buat langit 7 lapis. Tidak ada tiang. Tu pelik lagi. "Wa ila samaa'i kaifa rufi'at." Dan kenapa kamu tidak lihat kepada langit bagaimana ia diangkat tanpa tiang? 7 keping langit. Kalau pokok kurma tunduk sujud mudah jelah. Kita tengok langit kebesaran Allah. Begitu tinggi, bersaling-saling warna. Tuhan hias dengan pelita yang sangat terang, yang bilangannya berbilion-bilion pelita, yang kita namakan bintang. Dalam bilion-bilion pelita ni Tuhan bubuh satu spotlight pula.
Nah, iaitu bulan yang sangat terang. Dah cing tak dok. Nah, terang. Nah, itu kuasa Allah. Maka kalau hebat begitu kuasa Allah, takkan tak boleh nak buat pokok khema yang ada dah tunduk sujud kepada Allah. Mudah nipih lah. Nak? Ha, nipih lah. Bila maknanya Badawi ni tengok Allahu Rabbi, pokok khema sujud kepadamu. Maka dia pun, Nabi tanya dah, guana kamu? Guana kamu? Naiklah gobak kok gini nampak raya. Nah. Jadi Badawi tu kata, "Mu betul lah Rasulullah. Mu betul Nabi Allah. Mu memang sungguh bukan Nabi Nawak. Aku nak minta sujud kepada mu atek." Kata Badawi ni. Nak. Mana boleh? Nabi kata tak boleh. Kalau manusia itu boleh sujud sama manusia, nescaya aku wajibkan isteri itu sujud bagi suaminya tiap-tiap kali masuk suaminya ke rumah. Ha, tu. Nabi kata haram sujud sama makhluk. Kita haram sujud kepada manusia, sujud kepada matahari, kepada berhala ke, kepada binatang, kepada jin, kepada malaikat, kepada Nabi tak boleh. Kita hanya boleh sujud kepada Allah. Kalau takat rokok, tunduk hormat pada Rasulullah, haram. Kalau nak tunduk, jangan sapa kepada hak rokok. Ni ulama' sebut. Sapa kepada hak sujud, jadi kapir. Wal-iyazabillah. Tak boleh. Nak tunduk pada manusia boleh. Tunduk kepada raja. Nak tunduk kepada presiden. Tunduk kepada orang besar-besar. Tunduk kepada orang tua, kepada ulama' boleh. Jangan sapa hak rokok. Kerana hak rokok tu satu ibadah yang menjadi rukun semayang. Nah, tunduk. Jangan sapa hak rokok gitu. Nah, boleh.